Semua pejabat dan institusi pendidikan yang berdaftar dengan Kementerian Pendidikan Malaysia di Sabah akan beroperasi seperti biasa bagi tempoh 3 hingga 16 Oktober ini. Namun, ia terkecuali bagi kawasan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan Bersasar PKPDB. Kenyataan Kementerian Pendidikan menyebut Majlis Keselamatan Negara memberi kebenaran khas bagi membolehkan semua pegawai, guru dan kakitangan yang tinggal di luar daerah tempat bertugas merentas sempadan daerah untuk hadir bertugas supaya operasi institusi tidak terjejas. Ketua Jabatan akan mengeluarkan surat arahan hadir bertugas kepada pegawai, guru dan kakitangan yang tinggal di luar daerah tempat bertugas. Surat kebenaran khas juga akan dikeluarkan oleh pihak sekolah kepada murid yang tinggal di luar daerah sekolah bagi membolehkan murid merentas sempadan daerah untuk hadir ke sekolah. Bagaimanapun, pengoperasian institusi pendidikan di daerah Tawau, Lakdatu, Kunak dan Semporna tertakluk kepada PKPDB secara pentadbiran yang bermula pada 29 September hingga 12 Oktober. Doktor yang merawat Donald Trump mengesahkan Presiden Amerika Syarikat itu berada dalam keadaan baik ketika menghabiskan hujung minggu di Hospital Tentera bagi rawatan COVID-19. Trump, 74 tahun yang mengalami demam dan keletihan, kini berada di pusat perubatan Walter Reed. Ketika ini, kebimbangan adalah kemunculan beberapa kes baru dalam kalangan pegawai tingginya. Panglima Tentera Laut Amerika, Dr. Sean Conley menyatakan Trump telah bebas daripada demam selama 24 jam. Trump dimasukkan ke hospital pada Jumaat selepas diuji positif. Dalam masa yang sama, Conley menjelaskan Presiden tidak menggunakan oksigen. Beliau menyatakan gejala Trump termasuk batuk dan hidung tersumbat kini semakin pulih dan bertambah baik. Pemakaian pelitup muka di luar rumah akan menjadi peraturan wajib di Rome dan daerah sekitarnya bermula Isnin. Menurut pemimpin Parti Demokratik Itali Nicola Zingaretti, ia sebagai langkah pencegahan paling berfungsi dalam membendung penularan wabak COVID-19. Syarat pemakaian pelitup muka itu akan diwajibkan kepada semua golongan berumur 6 tahun ke atas. Kecuali jika mempunyai alasan kukuh seperti masalah kesihatan ketika melakukan aktiviti sukan. Mana-mana individu yang melanggar arahan tersebut akan dikenakan denda sebanyak 400 euro atau RM1,950. Jumlah kes COVID-19 di Itali kini mencecah hampir 320,000 dengan jumlah kematian sehingga lebih 35,000 kes.